أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad amma ba'du insyaallah hari ini kita sambut tadabbur surah al-anbiya ayat 21 sebelum tu kita tengok pengajaran ayat-ayat yang lepas Ayat berapa? Ya. 18. Ayat 18. al billahi minasy syaithanir rajim. Bal naqzifu bil haqqi al batil wa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq fa idza huwa zahiq. Walakumul wailu mimma tasifun. Maksudnya bahkan kami lontarkan kebatilan itu dengan kebenaran maka kebatilan itu akan terhapus maka tiba-tiba kebatilan itu hilang dan bagi kamu celaka kebinasaan dari apa yang kamu sifatkan kepada Allah pengajarannya pertama kebenaran ialah sesuatu yang tetap dan tidak akan berubah dan ia hanya datang daripada Allah manakala kebatilan ialah sesuatu yang tidak tetap dan sentiasa berubah dan ia datang daripada nafsu manusia Yang kedua setiap kebatilan pasti akan terhapus apabila ia dilawan dengan kebenaran yang datang daripada Allah dan selagi mana Ke, kebatilan tidak dilawan dengan kebenaran, kebatilan akan terus berleluasa dan tidak akan hilang. Yang keempat celaka dan binasa lah mereka yang berkata tentang Allah tanpa ilmu dan berdasarkan hawa nafsu. كاي اسم لمبلاس وله من في السماوات والارض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون تقابل روايات اسم لمبلاس لا نقولوا مقصود dan hanya baginya hanya milik Allah sesiapa yang di langit dan di bumi dan siapa yang di sisinya la yastakbiruna iaitu malaikat tidak akan sombong daripada beribadat kepadanya dan tidak akan terputus ibadatnya bahkan mensabbihuna mereka sentiasa bertasbih mensucikan Allah siang dan malam la yafturuna mereka tidak penat pengajarannya pertama Allah tidak memerlukan sesiapa sahaja untuk menyembahnya bahkan sekiranya semua manusia menolak untuk beribadat kepada Allah maka akan tetap ada makhluk Allah yang sentiasa tunduk dan patuh beribadat kepadanya setiap saat iaitu para malaikat Yang kedua, sekiranya para malaikat yang tidak dijanjikan apa-apa ganjaran ataupun surga, sekiranya taat dan patuh kepada Allah, tetapi tetap sentiasa beribadat kepada Allah 24 jam maka manusia yang dijanjikan dengan berbagai-bagai ganjaran pahala dan syurga sepatutnya lebih utama sentiasa taat dan patuh kepada Allah. Yang ketiga, kehebatan Allah dapat mencipta makhluk yang sentiasa beribadat kepadanya setiap saat tanpa putus dan tanpa merasa penat dan letih Oke, okay, kita sambut ada borak ya seterusnya. Ayat 21 Kaitan dengan ayat yang lepas Setelah Allah beritahu Manusia bila tidak mentaati kepada Allah, Allah akan turunkan azab. Dan berapa banyak umat-umat dahulu Allah telah uh, binasakan mereka disebabkan kekufuran dan kesyirikan mereka. Kemudian Allah tahu kalau manusia semuanya menolak untuk mentaati Allah, tidak ada masalah sedikit pun bagi Allah. Bahkan ada lagi satu makhluk yang akan tetap sentiasa beribadat kepada Allah 24 jam iaitu malaikat. Dan juga Allah menafikan tuduhan orang musyrik yang menuduh bahawa uh, Allah mempunyai isteri dan anak termasuklah para malaikat. Jadi kata Allah Subhanahu dalam ayat lepas kalau Allah nak memilih anak maka Allah akan pilih sendiri daripada sisinya tanpa perlu ditentukan oleh makhluknya manusia Jadi ayat hari ini Allah nak beritahu a uh, Allah nak mengingkari perbuatan orang musyrikin yang tetap juga menuduh Allah mempunyai anak dan Allah perlu pada isteri aulad bin syaitan rajim Amin am di sini boleh diterjemah bahkan walaupun Allah mengatakan Allah ada malaikat bukan sebagai anak tapi sebagai makhluk yang sentiasa beribadat padanya 24 jam walaupun begitu jelas buktinya orang-orang musyrikin tetap ataupun bahkan mereka itikhazu. mereka tetap mengambil alihah alihah jamak kepada apa dia kalau satu apa dia ilahun la ilaha kalau satu ilahun kalau banyak alihatun bahkan mereka iaitu orang musyrikin tetap mengambil tuhan-tuhan minal ardi dari dari bumi. Kenapa Allah sebut Tuhan-Tuhan mereka mengambil Tuhan-Tuhan daripada bumi? Apa yang Allah nak bagi tahu? ni Allah beritahu, ada makhluk yang sentiasa beribadat pada Allah khususnya man indahu orang yang ataupun makhluk yang di Allah. Siapa? Malaikat di mana? Di langit. Jadi Allah nak bagi tahu antara makhluk Allah di bumi dengan di langit yang jauh lebih mulia ialah di langit. Tapi uh, bodohnya manusia mereka mengambil Tuhan Tuhan daripada mana? Daripada bumi. Kita pernah dengar kan? Nabi buat perumpamaan beza antara kursi kursi Allah dengan bumi. Kursi Allah dengan bumi seumpama apa? Segelung macam sebentuk cincin itu bumi dan dicampak di tengah pada pasir yang luas. Tengah pada pada pasir yang luas itu adalah kursi Allah. Dan bumi itu kecilnya bumi dibandingkan kursi seumpama segelung emas ataupun segelung uh, sebentuk cincin. Inilah bumi dibandingkan. ...kursi. Kemudian... ...kursi pula dibanding dengan besar... ...dan luasnya aras... ...pun sama. Seumpama... ...aras uh, kursi Allah itu... ...sebetul cincin yang dicampak... ...di tengah padang pasir. Dan padang pasir yang luas itu adalah... ...aras. Boleh faham? Jadi kalau bumi... ...dibanding dengan kursi... ...bumi dah kecil. Bila bumi dibanding dengan aras... ...lagilah... ...bumi itu kecil... Daripada bumi yang begitu kecil dan halus itulah manusia mengambil Tuhan sebagai Tuhan mereka. Jadi kalau bumi dah kecil, berhala yang diambil sebagai Tuhan lagi apa yang Allah nak sampaikan? Tuhan yang mereka ambil sebagai Tuhan itu adalah terlalu terlalu kecil dan lemah. Kalau nak ambil, ambil yang hebat kan? Itu maksud dia. Kemudian, home kaum ni balik pada siapa ni? Mereka yang syurun, yang suruh daripada an-nashru membangkitkan. Mereka boleh membangkitkan ataupun menghidupkan kembali manusia. Jadi home tu balik pada siapa? Ahli Jadi Allah nak bagi tahu Allah nak nak apa ni nak bagi tahu apa yang mereka ambil tu sangat-sangat tidak layak menjadi tuhan. Apa buktinya? Mereka menjadikan berhala-berhala ataupun apa saja yang di bumi uh, pokok ke binatang ke sebagai tuhan. Jadi Allah tanya, adakah tuhan yang mereka ambil itu boleh membangkitkan manusia setelah mati? Jawapannya tidak. Tapi persoalannya, Pernah tak orang musyriki Mekah ataupun siapa saja yang sembah berhala? Pernah tak mereka mendakwa Tuhan mereka berhala tu boleh menghidupkan yang mati? Tak pernah kan? Kalau tak pernah, kenapa Allah sebut di sini? Mereka menjadikan berhala sebagai Tuhan. Adakah Tuhan mereka itu boleh membangkitkan manusia? Adakah mereka tak pernah dakwa pun? Boleh faham soalan? Ha, jawapan. Allah nak mereka tak dakwa Tuhan mereka boleh menghidupkan yang mati. Tapi Allah nak begitu, kalau kamu mendakwa itu ada dah Tuhan, antara kehebatan Tuhan, yang kehebatan Tuhan yang mesti ada ialah boleh menghidupkan yang mati. Kalau tak boleh menghidupkan yang mati, dia lemahlah. Boleh faham? Jadi Allah nak begitu, lemahnya Tuhan kamu, mereka tak boleh menghidupkan yang mati. Bahkan bahkan apa? Tuhan yang mereka sembah pun mereka sendiri yang pahat. Mereka sendiri yang ukir. Boleh faham? Jadi Allah nak bagi tahu betapa lemah, betapa bodohnya mereka ini. Cuba buka surah Al-Furqan ayat 3. Okey. Cuba tengok. Wattakhazu. Cuba terjemah. Dan mereka menjadikan min dari selain daripada Allah alihatan. Tuhan-tuhan. Mana bagi orang musyrikin dan selain daripada mereka tu banyak tertuhan mereka. Banyak ke satu? Banyak. Sebab tu alihah. Jadi Tuhan ni sebenarnya satu ke banyak? satu. Ini Allah kata alihah banyak. Ha? Jadi tuhan sebenar satu ke banyak? Apa saja yang disembah adalah tuhan. Tapi tuhan ni sebenar yang sebenar-benar patut disembah satu. Tapi realitinya tuhan yang disembah banyak. Yang banyak tersembah adalah batil. Boleh faham? Macam kita ni, kita ni ada berapa Tuhan? Satu. Tapi ada tak ketika ketika kita ikut nafsu? Masa tu siapa Tuhan kita? Jadi banyak kan? Sebab Allah kata apa dalam ayat lain? Afara'ita manitakhaza ilahahu hawa. Allah kata ada. Kamu lihat tak Muhammad? Orang yang mengambil nafsunya sebagai Tuhan. Apa saja yang kita ikut, ia adalah Tuhan yang disembah. Tapi semua itu adalah palsu. Jadi Allah kata mereka mengambil selain daripada Allah, alihah, Tuhan-Tuhan. Dan Allah nak beritahu, lemahnya mereka, lemahnya yang mengambil Tuhan-Tuhan yang banyak ni, sebab apa lemah? Sebab Tuhan yang mereka ambil, la yakhlukuna syai'ah. Tidak. Tak boleh mencipta syai'an. Apa mana syai'an? Kalau besar, kalau kalau kira, tidak ada alif lah. Asyik, ada alif lam. Asyik'u. -syai dengan syai'ah. Ataupun syai'un. Kalau terjemah dua-dua makna sesuatu, tapi ada beza. Yang ada alif lam yang, dan tanpa alif lam. Apa bezanya? Asyik ni mana? Respek sesuatu itu. Kalau sesuatu itu, yang lain mungkin dia boleh buat. Tapi kalau syai'un tanpa alif lam, mana apa? Apa-apa sahaja. Jadi Allah guna apa ni? Syai'an tanpa alif lam. Allah nak sifatkan lemahnya tuan-tuan yang selain pada Allah, mereka tak boleh mencipta apa-apa sahaja. Daripada sebesar langit, tinggal sekecil. Allah kata apa dalam surah Al-Hajj? Layar kelakuan zubaba, kecil, l pun mereka tak mampu cipta. Apa lagi sebesar langit. okey kemudian bahkan Allah kata apa? Wahum yukhlaqun Bahkan mereka sendiri adalah siapa mereka ni? Tuhan. Tuhan tu sendiri adalah dicipta, dipahat, diukirkan, eh? diletak situ, letak di sini. Tengok di Sungai Buloh. Ada satu tempat baru. Tempat saya mengajar kat pagi Kamis. Kau-kau. Kalau nak mengajar kat situ, mesti jumpa satu tempat yang uh, ha, Zakuan Tawa. Satu tempat kuil. Nak, saya rasa nak siap tu makan masa dah sebelum PKP lagi. 5-6 tahun. Cantik, besar. Tapi semua dibuat manusia. Manusia buat, lepas tu manusia tu sembah. Jadi siapa lebih hebat? Ha? Siapa lebih hebat? Yang, yang membuat kuil ke yang yang disembah tu? Yang membuat? Jadi sepatut siapa sembah siapa? Kan? Ha? Logiknya macam tu kan? Aku dah buat kamu, akan masa lama, kau apa macam Sepatutnya. Jadi Allah kata, لا يخلقون شيئا mereka tak boleh mencipta sesuatu bahkan wahum yukhlifun tengok bahasa Arab ah, perkataan yang sama ya ha lam haf wa nun ini pun sama tapi makna dia berbeza yakni mereka mencipta yakni mereka di. dibeza tak makna huruf sama bilangan huruf sama yang membezakan mana apa dia baris. Apa barisnya? Ya baris depan. Kemudian dalam dalam baris atas. Ini ya baris atas. Dalam baris dua. Suruh berbeza baris berbeza makna. inilah yang kita nak belajar bahasa Arab ni. Bahasa Arab kita belajar apa? Antaranya ialah baris. Sebab apa pentingnya belajar baris? Sebab Baris menentukan makna. Baris menentukan makna. Kadang-kadang kita silap baca, silap makna dia. Okey? Allah begitu, lemahnya Tuhan mereka, satu, tak boleh mencipta sesuatu. Yang kedua, mereka sendiri, dicipta, diukir. Apa lagi kelemahan? yang yamlikuna. Dan, yamliku apa dia? Mereka tidak, dan jadi bahasa Melayu, milik. Rumah ini milik saya. Mereka tidak boleh memiliki liam fusim. Mereka tak boleh memiliki untuk diri mereka. Ini satu kelemahan. Yang kedua. Wahum yukhlakun. Yang ketiga. Mereka tidak memiliki untuk diri mereka darah. Apa mana darah? Apa maksud dia? Mereka tidak memiliki kemudaratan. Apa maksud? Kalau motorak nak datang pada mereka, contohlah ada angin ribut kan? Angin ribut kuat, motorak pada mereka kan? Pada berhala. Berhala boleh tak tolak? Untuk siapa ni? Kemotoran tu untuk diri dia pun tak boleh. Kalau untuk tolak kemudaratan kepada tuan dia, boleh tak begitu? Bas, ribut besar tu masuk dalam rumah. Kalau untuk diri dia pun tak boleh. Untuk orang lain, lagi tak boleh. Katalah ada eksiden tengah jalan kan. Dia boleh beritahu tak? Boleh selamat tak penyembah dia tu? Kamu jangan pergi hari ni. Ada akan berlaku eksiden. Walai nafah dan berhala itu juga tidak memiliki manfaat untuk diri mereka. Maknanya dia nak pastikan dia tu sintasa tidak ada masalah. Kan? Sintasa baik. Sintasa okey. Boleh tak? Untuk diri mereka pun tak boleh. Apa lagi untuk pe penyembuhan mereka. Tidak Allah buka minda kan? Walau yang melipu dan mereka ni berhala tidak juga memiliki mauta. Tak mematikan orang. Tuhan apa? Kalau siapa yang tak sembah dia, berhala ni boleh tak marah. Kalau kamu tak sembah, kena penyakit tiga hari tiga malam. Walau hayatan. Dan kalau penyembah dia nak mati, dia boleh tak selamatkan. Tak boleh. Wala nusyura. Anusyura yang tadi. Yung syarun. Ikan tak boleh. Apa dia? Nasyara. Membangkitkan semula setelah mati. Berapa kelemahan ni? Satu, dua, tiga. Empat, naf'ah. Lima. Mautan wa hayatan wala nusyura. Lima kelemahan. Nak beritahu, Walaupun ada lima kelemahan, sebenarnya banyak lagi tapi ini yang paling asas. Walaupun berhala yang disembah tu ada berpuluh-puluh kelemahan, tetapi ramai tak lagi yang sembah berhala. Kenapa? Kenapa? Masa zaman Nabi berapa ramai yang sembah berhala? Semua penduduk Mekah, penduduk Madinah kan? Dan ada berapa berhala masa tu? 360. Tapi setelah turun ayat-ayat macam ni, berlaku tak perubahan. Ha? Berlaku tak perubahan pada orang Mekah. Berlaku lah. Kan akhirnya Mekah dah tak ada berhala kan. Orang Mekah pun akhirnya tinggal berhala dan sembah Allah. Kenapa berlaku perubahan? Hanya dalam masa 13 tahun ataupun 23 tahun. Kenapa? Ha, sebab ayat Quran sampai pada mereka. Masuk dalam kepala mereka, merasak dalam hati mereka Mereka tersedah Hanya dalam masa 23 tahun Tapi sekarang Ayat Quran dah lengkap kan? Ramai tak? Dengan ayat Quran yang macam ni Ramai penyembah berhala berhenti Tinggal berhala Ramai tak? Tak ramai, kenapa? Walaupun masa Lebih pada 23 tahun Mungkin 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, betul kan? Negara kita dan mereka berapa lama? Kenapa masih ramai lagi sembahyang ni? Yang tak masuk akal ni? Ha? Tak faham Quran. Jadi se -se mereka tak faham Quran salah siapa? Ha? ha. Dia tak nampak kesalahan tu kan? Sebab mereka tak faham Quran. Mereka yang salah. Dia... Sebab itulah orang musyrik Mekah boleh berubah sebab apa? Sebab bila turun ayat ni Nabi terus sampai pada mereka kan. Nabi terus sampaikan. Sebab ayat ini nak betulkan mereka. Tapi ayat ni kita sendiri sampai pada kita dan kita tak sampai pada mereka. Kenapa pula kita tak sampaikan? Ha? Kenapa kita tak berani? Ha? Kenapa kita tak berani nak sampaikan? takut tak sampai. Oh, belum, belum sampaikan dah takut tak sampai. Belum sampai lagi. Ha. dah sebab utama bukan takut sebab utama orang kita sendiri pun tak faham. Macam mana nak sampaikan benda yang kita tak baca daripada dulu sampai sekarang tak faham nak cerita apa? Lepas tu kalau orang musyrikin, orang kafir tanya apa-apa masalah tentang agama pada kita, mungkin kita tak boleh jawab. Kan? Ha? betul tak? kita hanya khatamkan nak faham apa. Ni ayat ni pun hari ni baru faham ke dah lama ni. Okey. Jadi nampak macam simple kan? Ramai yang masih buat kerja ni. Mungkin mungkin bilia ni satu dunia masih buat kerja ni. Cuma dah tak jalan. Ada yang tak faham Quran dan tak belajar. Ada yang belajar dan terus belajar. Kan? Jadi akhirnya tak ada perubahan. Lepas tu akhirnya yang disalahkan ialah Ustaz. Okey, cuba buka surah ilmu, uh, surah As-Safat. Ayat 95. 95, ini soalan-soalan yang Allah tanya dalam Al-Quran supaya dia sampai pada orang syiriki dan soalan ini kalau sampai mereka membuka minda mereka akan membuka. Ini antara mesyik dakwah. Lepas itu, kalau siapa nak berdakwah, dia faham Al-Quran, dia tak tanya orang lain. Cukup. Dia nak Al-Quran. Tapi kalau dia tak faham Al-Quran, dia akan sentiasa bertanya-bertanya. Macam mana cara nak berdakwah? Sedangkan dalam Quran, penuh. Mesej-mesej untuk kita berdakwah. Okey. Allah kata apa? Qala. Dia berkata, Atabuduna. Adakah Adakah ha, ah, ni istifaham? Tapi istifaham sini bukan bukan hakiki. Dia majazi. Majazi ni apa? Indir mencela. Adakah patut ta'buduna kamu sembah ma tanhituna apa yang kamu tanhitu apa dah? Faham. Cuba fikir logik. Macam mana kamu boleh sembah yang kamu tak masuk akal. Ha? Kita orang yang buat berhala kan. Dapat faedah apa-apa tak? Tak, yang yang kalau dia buat dia sembah, dia dapat faedah apa-apa? Tak dapat. Sebab berhala tak boleh tak boleh makan kan. Apa kata tukar? Dia buat kuih, lepas tu dia sembah. Ada faedah tak? Bila lapar dia makan? Okey tak? Okey ke tak? Ataupun dibuat rumah. Mana lebih baik sembah berhala dengan sembah rumah? Mana lebih baik? Dua tak baik. Mana mana lagi teruk? Mana lagi teruk? Sembah berhala ke sembah rumah? Sembah berhala lah. Sembah rumah boleh masuk juga. Ada faedah. Boleh duduk, boleh tidur. Betul tak? Dua dua tak betul, dua dah sesat. Tapi yang logik sikitnya, kalau nak sembah biarlah benda yang sedikit sebanyak ada ada faedah. Kan, beli kereta betul sembah kereta, kan? Okey sikit kan? Lepas tu pakai. Dua-dua tak betul. Tapi nak pergi tahu kenapa kamu sembah yang kamu sendiri? Ha, pernah letih habis duit sembah. Wallahu dan Allah yang ma mencipta kamu. Wa ma ta'malu dan apa yang kamu apa yang kamu amalkan. Jadi Allah bukan setakat cipta kita tapi amalan kita tu Allah cipta tak? Yang kita boleh solat, kita boleh puasa, kita boleh berzikir. Amalan tu Allah cipta ke kita yang cipta? Allah. Jadi kenapa Allah sebut? Kenapa kamu semua apa yang kamu pahat? apa yang kamu ukir. Sedangkan yang mencipta kamu siapa? Jadi logiknya apa? Sembah siapa? Sembah yang cipta kamu bukan sembah yang kamu cipta. Siapa lebih hebat? Yang kamu cipta ke ataupun yang mencipta kamu? Logik kan? Sembahlah lah Allah. Bahkan Allah juga mencipta amalan kamu. Okey. Kita balik pada surah kita. <coughs> lau apa mana lau? Lau jika tambah jika je. Jika lau. Jika lau. Kana adalah Fihima. Pada hima apa dia? Keduanya. Keduanya apa dia? Langit dan bumi. Jikalau ada pada keduanya langit dan bumi, alihatun. Tuhan-Tuhan. Sebab -tuhan. kamu semua Tuhan yang banyak kan? Ini Allah nak buka minda lagi. Kalau kamu semua Tuhan yang banyak, okey, cuba fikir dari segi logik. Kalau langit dan bumi itu ada Tuhan yang banyak. Macam yang kamu sembah tu. illallah kecuali Allah. Apa akan berlaku? Kalau langit dan bumi itu ada dua Tuhan ataupun tiga ataupun empat. Apa akan berlaku? La. La ni dia panggil apa? Harfut Taukit. Pasti. Pasada. Pasadata. Berapa perlu rusak ni dia kalau muhammad muhammad bahasa rat sikit ah ha? muhammad telah rusak uh, masjid kalau masjid telah rusak fasada kan kalau satu masjid kalau dua Al masjidah ni Dua-dua masjid telah rusak pada Tambah apa? Fasada Jadi alif tu menunjukkan apa? Dua Alif saja menunjukkan dua Dua masjid masjidah ni Fasada Okey di situ Ada tak tak? Kenapa tak? Apa yang mu'anas? Langit dan bumi. Dia perkataan langit dan bumi dalam bahasa Arab dia perkataan mu'anas. Ha, contohlah, saya nak bagi tahu sekolah. Kalau satu sekolah rusak, madrasatun. Satu sekolah rusak. Apa dia? Fasa, fasadat adeta. Satu sekolah. Ha? Sebab dia mu'anas, madrasatun sinita. Kalau dua sekolah, madrasatani dua sekolah, ini fasa ta. Ada ta. Jadi alif menunjukkan apa? Dua. Ta menunjukkan manas. Jadi di situ ta pun ada, alif pun ada. Allah kata kalau pada langit dan bumi, perkataan langit dan bumi muannas. Ada tuhan-tuhan selain pada Allah, maka pastilah kedua-duanya kedua-duanya rosak rosak binasa. Macam mana boleh rosak kalau dua Tuhan? Ah, ha, macam mana boleh rosak? Hah? Cuba tengok surah Al-Mu'minun surah Al-Mu'minun ayat 91. Okey. Dia belum rusak ayat Allah jelaskan dalam ayat 91. Ini dia panggil apa? Ayat mentafsir ayat kan. Tafsir yang paling tepat. Yang paling tepat ialah Quran ditafsir oleh ayat Al-Quran. Okey. Mata khazallah. Allah Ma apa mana? Tidak. Allah tidak mengambil min waladin. Anak. Allah tidak mengambil anak. Allah menafikan wa ma kana dan tidak ada bersamanya bersama Allah min ilahin daripada tuhan tuhan yang lain tidak ada Allah satu je kemudian izan kalau ada bersama Allah tuhan yang lain apa akan berlaku izan tu kalau begitu iaitu andayar kalau ada tuhan yang selain daripada Allah izan kalau begitu apa akan berlaku laza lama pada Pasti Zahaba Zahaba pergi Ataupun akan melakukan Kullu ilahin Setiap Tuhan Kalau ada dua ataupun tiga Tuhan Apa akan berlaku? Setiap Tuhan akan buat Akan pergi Bima khalaqa Dengan apa ya? Dia cipta Tuhan A cipta langit Tuhan B cipta Hujan Jadi masa-masa Yelah bila sebut Tuhan Masa-masa boleh mencipta Betul kan? Jadi masing-masing ada cipta masing-masing. Jadi kalau dua, tiga pun akan berlaku, masing-masing akan buat apa yang dia cipta, satu. Tuhan A, dia kata, saya nak turunkan hujan. Tuhan B kata apa? Saya pun Tuhan juga, saya tak nak turunkan hujan. Apa akan berlaku? Tuhan B, dia kata, aku cipta siang. Aku nak jadikan malam pun siang. Tuhan B kata, tak boleh. Aku cipta malam, aku nak jadikan siang pun malam. Apa akan jadi? Ah, ha, seterusnya wala'ala dan ala ni apa dia? Mengatasi. Sebahagian Tuhan mereka itu, kalau Tuhan banyak akan mengatasi atas sebahagian yang lain. Dia kalau, kalau katalah dua, dua-dua Tuhan. Dua-dua berkuasa kan? Dua-dua nak buat. Mengikut kandang masa-masa, apa akan berlaku? Hancurlah. Betul kan? Sekarang semua teratur. Sebab apa? Bila dah habis siang, datang malam. Teratur je. Bila habis malam, datang siang. Sebab Tuhan satu. Tapi kalau Tuhan dua, dan semua ada kuasa, orang peranan. Musa. Okey? Itu andaian. Yang kedua, kalau Tuhan A nak buat sesuatu, dan Tuhan B kalah. Tuhan B kalah. Dalam berlawan itu, Tuhan B kalah. Mana apa tu? Tapi bukan Tuhan. Macam mana kamu jadi Tuhan tapi kamu kalah? Boleh faham? Jadi bila ada sebahagian Tuhan mengatasi Tuhan yang lain, maka Tuhan yang kalah tu bukan Tuhan lah. Tuhan mana boleh kalah? Jadi akhirnya, yang menang, satu kan? Yang menang satulah. Jadi akhirnya, yang benar-benar betul ialah satu Tuhan. Semua yang lain yang, yang tak boleh buat apa, yang tak boleh mengatasi, dia bukan Tuhan. Sebab tu Allah kata, Subhanallah. Maha suci Allah. Maha suci Allah daripada apa? Amma yasifun daripada apa yang mereka sifatkan, iaitu Tuhan ni banyak. Ah, ha? Tak, maha suci Allah. Sebenarnya Tuhan yang satu. Sebab itulah buktinya apa? Buktinya semua berjalan dengan teratur. Pernah tak? Dia sampai waktu maghrib Tak gelap-gelap Pukul 8 pun cerah lagi Pukul 9 malam pun cerah lagi Pernah tak? Daripada mula kita lain sampai hari ini kan Menunjukkan apa? Tuhan itu adalah satu Tidak ada percanggahan Okey uh, Cuba tengok huraian dia <tuh> Contoh kalau Tuhan dua, Tuhan tiga, di langit dan di bumi, semua akan berlaku. Uruhara, parok peranda, hancur. Kacau bilau. Contohnya, kata Ibn Qayyim dia bagi contoh. Tak ini yang satu lagi. Okey. Wah, Cuba kita terjemah ini kata-kata uh, Ibn Rajab Al-Hambali dan Ibn Qayyim. harakatul jasad. Harakat apa dia? Pergerakan jasad fizikal kita. Tabiatun adalah ikut. Iharakatil qalbi. Ikut apa? Pergerakan hati. Betul kan? Semua pergerakan fizikal kita berdasarkan pergerakan hati. Kita datang kat sini, siapa gerakkan? Hati kita lah. Betul. Ada tak hati tak nak datang. Tapi fizikal dekat sini. Ada masalah minta. Wa iradati dan kehendak hatinya. Wa inkanat. Maka sekiranya. Harakatuhu. Gerakan hati. Dan kehendaknya. Iradah dia. Adalah lillahi wadah. Untuk Allah sahaja. Hati dia ke Allah je. Fakadah salaha. Maka telah eloklah wasalahat dan semua pergerakan badan akan jadi elok. Kullihi semuanya. Kalau hati ikut Allah, ikut kehendak Allah. Wa inkainat. dan sekiranya harakatul qalbi, gerakan hati wa iradatu dan kehendaknya li ghairillah, ikut Selain pada Allah, ikut nafsu, ikut pendapat orang. Fasadah, maka rusaklah. fasadat. hati itu rusak dan fasadat harakatul jasad. Semua pergerakan badan akan rosak. Bila hati ikut apa? Ikut selain pada Allah. Bihasbi fasadi berdasarkan kerusakan itu berlaku berdasarkan fasadi harakati kalbi. Kerusakan gerakan hati. Ha, nah, kemudian dia buat contoh. Fakamah, maka sama juga. Anas samawati wal ar. Langit dan bumi laukana fihi ma jika pada kedua itu langit dan bumi ada ilahun ghairuhu ada tuhan selain pada Allah apa akan berlaku pada pergerakan langit dan bumi subhanahu la fasada pasti akan rusak cuba tak ni sebagaimana Allah berfirman dalam ayat kita tadabbur laukana fihi ma alihatun illa pastilah dua-dua tu langit dan bumi akan rusak Wa kazalika qalbu Begitul hati Jika kana fihi Apabila dalam hati itu ada ma'budun Yang disembah selain daripada Allah Dalam hati kita ada selain daripada Allah ada Tuhan. Ada Tuhan nafsu, ada Tuhan harta Fasada fasadan Maka hati itu akan rusak Kerusakan la yurja salahu Yang susah untuk dibeki Betul kan? illa kecuali macam mana nak baiki hati yang rosak tu bi'an yukhrija melainkan mengeluarkan zalikal ma'bud tuhan yang selain daripada Allah dalam hati tu jadi nak baiki pergerakan fizikal manusia kena baiki hati nak baiki hati caranya keluarkan semua tuhan-tuhan selain daripada Allah nampak tak contoh jadi kalau langit dan bumi ada dua tuhan Langit dan bumi hancur. Sama lah hati manusia. Manusia boleh rosak sebab apa? Dalam hati manusia ada sekejap dia ikut perintah Allah, sekejap dia ikut perintah nafsu. Maka berlakulah kerosakan. Sebenarnya berlaku kerosakan di atas muka, muka bumi berpunca daripada apa? Yang Allah kata kalau di langit ada dua Tuhan. Sebenarnya memang bila ada dua Tuhan di langit ke dalam hati manusia semua akan rosak. Kita tengok semalam. Dua malam lepas kan? Seorang suami membunuh isterinya. Bukan bunuh perompak. Bunuh isteri. Islam kan? Isteri muda lagi. Umur 31. Berlaku tak kerosakan? Sebab apa? Sebab dalam hati manusia ada dua ataupun tiga Tuhan. Tahu kan? Di mana tu? Bukan di Afrika. Bukan di Somalia. Bukan di hutan belantara. Di? Ha? Bukan. Oh, tak baca berita lah ni. Kenapa tak baca berita? Sebab nak jadi macam mereka. Baca Quran je 24 jam. Ha? Kenapa tak baca berita? Penting tak? Perlu tak kita baca berita-berita tu? Ha? Perlu ke tak? Kenapa tak baca? Tak er, tahu berlaku di mana Kelantan ke Terengganu? Bukan Johor ah, Mana tak baca tu Dia perlu sebab Ada satu hadis Nabi kata Bukan orang beriman Yang tidak mengambil berat Urusan orang beriman yang lain Maka nabi kata la yakminu ahadukum sesorang kamu tidak benar-benar beriman sehingga dia sayang pada saudaranya sebagaimana dia sayang pada dirinya sendiri sebab orang Islam tak pedulilah berlaku macam tu betul tak kadang-kadang berlaku di tempat yang bukan kawasan pedalaman bukan dalam hutan tempat-tempat yang orang yang banyak kelas pengajian sebelah masjid ada jabatan agama macam-macam ada tapi berlaku benda macam tu kan sebab apa sebab sikap orang Islam tak peduli apa yang berlaku pada jiran sebelah atau orang taman dia. Yang penting diri selfish. Betul tak? Betul? Dah banyak. Ha? Huh? Lepas tu, uh, semalam tak jawab lagi berlaku di mana? Ha? Perlis. Perlis. Negeri yang kecil je kan? Macam mana boleh berlaku? Sebab orang Islam tak peduli kan. Asyik nak buat kelas. Asyik nak pergi masjid. Pergi umrah balik. Apa berlaku pada jiran dia tak peduli. Patut dakwah ni kena berlaku di mana-mana kan. Pergi ziarah sahabat kita. Saya eh, baru dapat mesej. Di satu negeri. Pelajar saya beritahu. Bila saya suruh ziarah dia ziarahlah. Akhirnya dia kata ustaz. Lepas saya ziarah tu ya Allah. Ada rumah tu. Kita duk bagi bantuan. Tapi daripada kita ziarah, kita dapat tahu. Dia bersekedudukan sehingga ada tujuh anak. Lepas tu, suami dia kena takap. Orang lain pula bersedudukan dengan ibu tujuh anak tu. Lepas tu, di rumah tu pula ada atuk pula ambil kesempatan dengan cucunya dalam satu rumah. Hasil daripada apa tu? Dari mana kita tahu? Kita pergi rumah. Mungkin kita tak boleh nak halang apa dah berlaku, tapi bila kita buat macam ni, mungkin akan datang dapat kita kurangkan. Betul tak? Kalau semua ambil peduli hal jiran kita, sahabat kita, sejarah, selalu tanya khabar, bantu dia, ajak dia pergi majlis ilmu. Paling-paling kurang, kita dapat kurangkan. Tapi benda-benda macam ni banyak berlaku dalam tanpa disedari. Berlaku dalam rumah tak ada siapa tahu, betul tak? Sampai tujuh anak. Okey? Semuanya pun punca daripada apa? Pusat. Hati. Sebab apa? Hati ada dua. Jadi Allah buat andai yang kalau di langit ada dua, tiga Tuhan, langit tak hancur. Tapi sebenarnya contoh dah berlaku. Langit tak hancur. Sebab kalau langit hancur tu makna dah kiamat. Tapi yang berlaku, yang hancur. Kelak manusia. Runtuh. Ada kemarin juga saya baca berita seorang bapa bawa anak pergi memancing dua tahun. Pergi dengan mak sekali bawa anak kecil pergi memancing. Lepas tu hilang. Dia sedar anak dia hilang. Tengok-tengok. Cari-cari dia mati dalam kolam. Tengok. Masyarakat kita berfikirkan. Bukan pergi cari rezeki. Pergi mah. Bawa anak-anak kecil. Tapi tak boleh fikirlah. Mati. Bertanggungjawab tak? Baiklah. Duduk kat rumah, bagi tazkirah pada anak kan. Satu ayat, satu hari. Daripada eh, kecil kan? Ya. Okey. Dan nak betulkan pergerakan akhlak manusia, caranya apa? Nak betulkan akhlak manusia. Kerusakan ialah buang. Tuhan yang selain berdakwah dalam hatinya, dan sehingga Allah sahaja menjadi Tuhannya wa ma'budahu dan Tuhan yang disembah yang hanya Allah sahaja dia cinta. Tak ada cinta lain. Kita hobi ke apa ke tak ada. Yang dia cinta ialah Allah wa yarjuhu yang dia harap hanya Allah wa yakhafu dan yang dia takut hanya Allah. Wa yatawakkalu alih dan hanya dia bertawakal serah pada Allah. Jangan pula pergi memancing saya serah pada Allah. Anak nak pergi mana tak apalah saya tawakal. Itu salah lah. Kau ini ibu ilih dan hanya dia kembali kepada Allah. Ini pendapat apa ni? Hurayah siapa ni? Daripada Jami'ul Ulum wal-Hikam li Rajab al-Hambali dan daripada kitab Irawasatullah Hafan li bin Qayyim al jauzi. Jawzih Tengok dekat ya. Eh? Ayat cerita pasal Tuhan. Dua, tiga Tuhan di langit. Tapi sebenarnya tak berlaku. Langit okey. Siang dan malam okey. Tapi yang berlaku pada kurusak sebab dalam hati manusia ada dua Tuhan, tiga Tuhan. Okey, kita balik pada ayat kita. Kemudian Allah kata, jikalau pada langit dan bumi ada Tuhan-Tuhan yang banyak selain pada Allah, lepas sadata, pastilah langit dan bumi akan hancur. Kita tak payahlah langit kan. Kalau satu kereta ada dua pemandu. Apa jadi? Dua steering, dua handbrake, dua tekan minyak, apa jadi? Ha? Kan? Tak sempat sampai Alaska apa tu bukit jelutu dah bergaduh kan? Itu pun sambil-sambil, walaupun satu sekarang, kadang-kadang orang sebelah itu akan break juga kan? Ha, nasib baik tak ada break. Kalau ada break, betul, habis rusak lah. Kadang-kadang ha? yang duduk sebelah lagi over kan? Dia break lagi kuat. Ha? Subhanallah. Maka, Maha Suci. Maha Suci Allah. Bila sebut Maha Suci Allah, daripada apa? Uh, daripada ada dua ataupun tiga Tuhan. Tak mungkin. Rabbil Arshi. Hebatnya Tuhan, Maha Suci Allah. Hanya dia yang berhak disembah. Dan dia juga adalah pe pencipta, pemilik Arash. Kenapa Allah sebut khusus Arash? Kenapa? Allah tak kata Rabbil Alamin. Rabbil Samawat. Rabbil Ardi tapi Rabbil Ardi kenapa? Mana menunjukkan lebih menunjukkan kepada Allah? Tuhan pencipta langit dan bumi ataupun Tuhan pencipta arasy? Kenapa? Sebab arasy jauh lebih besar daripada langit dan bumi. Maha suci Allah Rabbil Arsy amma dari apa yang mereka sifatkan. Apa yang mereka sifatkan tanpa ilmu terhadap Allah, terhadap Islam, Allah Maha Suci, Allah berlepas diri. Dan ayat sebenarnya, ini, ini al-wail. Celakalah bagi orang yang bercakap tentang Allah, tentang Islam, tanpa ilmu. Okey. Ayat seterusnya, Lay tidak. Dia soal apa dah? kalau huruf huruf pertama tu baris depan biasa kena terjemah you. You eh, kena terjemah apa? Di. Ah, ha, contoh. Yad khulu. Dengan Yud khulu. Huruf sama. Yang atas apa makna dia? Dia masuk. Yang bawah, yudukhalu. Dia dimasukkan. Jadi yang membezakan apa dia? Baris. Kalau atas dia masuk dengan sukarela. Yang bawah, dia dipaksa masuk. Hanya kerana baris dia. Okey, di sini. Tidak dia. Di soal. Kalau saya tukar baris. Ha? Ia ni saya letak bari atas. Yes, alu. Apa makna dia? Dia tidak soal, dia tidak bertanya. Tapi kalau yus tidak dia disoal. Amma yaf'alun terhadap apa yang dia lakukan. Ataupun dibuat. Apa maksud ayat ni? Apa maksud? Ha, dua maksud. Apa yang Allah nak beritahu ni? Siapa dia? Allah tak boleh di... Soal. Tentang apa? Adakah semua benda kita tak boleh soal? Ataupun ada benda boleh soal? Tak boleh? Allah nak bagi orang tu kudung. Kudung ke tangan. Boleh tak kita soal? Kok Allah buat macam ni? Eh? Dia nak berjalan. Boleh tak kita soal? Ada orang, Allah bagi kaya. Anak seorang. Tak ada penyakit. Sampai ke mati. Ada orang miskin. Anak dua belas. Semua ada penyakit. Kalau miskin, semua penyakit. Lepas tu kos rawatan pula, puluh-puluh ribu. Boleh tak kita soal? Tak boleh kan? Tapi ada tak orang soal? Banyak kan? Kenapa tak boleh soal? Soalannya. Kenapa tak boleh soal? Apa dia? Allah? Allah maha mencipta. Memanglah kita tahu Allah mencipta. Takkan tak boleh soalan so? Soal? Allah maha? Kita tak tahu. Allah jadikan tsunami di mana kan? Berapa ramai mati? 300 ribu lebih. Kan? Sekelip mata 300 ribu. Patut tak kita soal, kenapa buat ke Aceh? Kenapa tak buat ke Israel? Ha? Betul tak? Baru logik kan? Orang Israel lagi jahat. Bagilah mati habis-habis ya. Kat Israel tu. Boleh tak nak tanya? Tapi kadang-kadang terlintas juga nak tanyakan. Kenapa tak buat ke Amerika kan? Bahkan Allah kata apa? Wahum yus'alun. Sebaliknya. Sebaliknya. Mereka. Mereka ni siapa? Manusia. Yus'alun. Kalau baris depan kena terjemah di di soal. Manusia akan disoal oleh Allah. Apa saja dia buat. Walaupun sebesar darah. Tapi Tuhan buat apa saja tak patut kita soal. Sebab jawapannya cuba tengok urayan. Okey wa ibnu qayyim kata ibnu qayyim la yusalu di hura ayat yang kita tadi buat tadi la yusalu tidak akan tidak boleh disoal amma yafalu tentang apa yang dia buat apa yang Allah buat tak boleh soal wa hum bahkan sebaliknya manusia Allah akan soal satu persatu kenapa ini sebabnya satu likamali hikmatihi kamal pada kamal kerana kesempurnaan hikmah Allah. Allah tak akan buat sia-sia. Allah tak akan buat main-main. Allah akan buat berdasarkan hikmah. Dan hikmah Allah berdasarkan ilmu. Allah tahu tak apa yang dah berlaku, yang sedang berlaku, yang akan berlaku. ah Yang akan berlaku selepas 10 ribu tahun. Allah tahu tak? Jadi kalau berdasarkan ilmu Allah yang begitu luas, pastilah apa yang Allah buat berdasarkan hikmah. Tapi kita patut dia disoal kan? Kita ni, bila kita buat apa, patut disoal. Patut disoal. Sebab apa? Sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku. Bukan yang minggu depan. Yang lepas ni, kita tahu tak apa akan berlaku. Tak tahu. Yang yang lepas pun, kita tak tahu semua. Yang kita tahu pun, kita dah lupa. Kan? Belajar apa tak ada? Ha, kejap nak cakap. Jadi, patut tak kena soal. Memang patut kena soal. Jadi, likamali hikmatihi. Kerana kesempurnaan hikmah, kebijaksanaan Allah. Wa ilmi dan kesempurnaan ilmu Allah. Wa dan kenapa tak boleh soal juga? Kerana wadi'i Allah meletakkan al-asyak sesuatu mawadi'iha. Allah bila buat sesuatu, Allah letak tempat yang sepatutnya. Kadang-kadang Allah jadikan orang ni fakir. Kenapa? Sebab Allah tahu dia ni kalau kaya sesat. Allah jadi Allah jadikan dia kaya sebab apa? Allah tahu kalau dia miskin dia kufur. Ni Allah jadikan tangannya kudung. Sebab apa? Kalau ada tangan dia panjang panjang, panjang tangan. Jadi Allah jadikan kudung kaki. Kenapa? Kalau ada kaki dah dia bukan sepak bola. Dia sepak orang kan. Okay. Kadang-kadang kita tengok kan. Kadang-kadang. Uh, ada orang. Yang kaki tak ada. Dua kaki tak ada. Dua tangan tak ada. Ada yang amat salah kan. Dia, dia tak meminta. Tapi orang meminta daripada dia. Bila bercakap bagi, bagi motivasi. Beribu orang dengar kan. Pernah kan. Ada kan. Siapa nama dia? Kau tak ingat adalah. Ha? Dia kaki, dua kaki tak ada. Bila dia nak bercakap, dia bukan duduk atas kursi, duduk atas meja. Ha? Tapi bila dia bercakap, beribu orang dengar. Yang mendengar, yang semua yang mendengar ada tak kaki dan tangan. Ha? Tengok Allah jadikan. Kan? Yang ada kaki, yang ada tangan, perlukan ilmu yang tak ada kaki dan tak ada tangan. Kadang-kadang yang ada tak ada kaki tak ada tangan, rumah dia lagi besar daripada yang ada kaki dan ada tangan. Jadi Allah sangat sempurna hikmahnya dan ilmunya dan bila Allah letak sesuatu sesuai dengan tempatnya. Wa annahu sesungguhnya laisa fi af'ali khalal. Tidak ada pada perbuatan Allah khalal, kekurangan, kecacatan. Sebab Allah tak perlu disoal. Wala abas. Dan Allah tak pernah buat abas. Sia-sia. Kita banyak tak buat sia-sia. Ha. -sia. Bila buat makanan, membazirkan. Boleh tak suami tanya, kenapa buat banyak? Jawab ya apa? Takut tak cukup. Tapi dah 10 tahun takut tak cukup kan? Sentiasa membazir. Wala fasadun. Dan Allah tidak akan buat benda yang merosakkan. Yang yang yusalu anu yang patut ditanya. Tak ada. Tak ada benda rosak. Walaupun kita nampak macam rosak kan ke banjir besar ke. Nampak macam rosak tapi dalam kerosakan tu ada apa? Ada apa? Ada pembaikan. Macam Allah kata pada Hidir pecah kapal orang miskin. Berlaku tak kerosakan? Dah. Musa tanya tak? Kenapa ni? Kenapa Musa tanya? Sebab Musa tak tahu yang Khidir buat adalah perintah Allah. Kalau Musa tahu, Musa tak akan tanya. Dah Khidir pun, walaupun dia tahu itu kerusakan, dia terus laksanakan. Sebab apa? Ah, ha, tapi dalam kerusakan tu ada tak pembaikan? Apa dia? jadi pengajaran untuk kita apa tak? bila berlaku apa-apa kerusakan bila berlaku apa-apa musibah kita kena tenang macam khidir tu jangan menggelabah macam ha. boleh? tapi jangan pula lepas ni pergi bunuh budak kan awak jangan soal banyak ha? Ha. ok wahwal faal lima jurid ni kita dah belajar ni. Apa mana fa'al? Sirah apa ni kalau belajar bahasa Arab? Kira? Kira apa? Mubalara. Apa mana sirah mubalara? Ha? Paling. Allah paling boleh buat apa saja dia nak buat bila-bila masa tanpa dihalang oleh sesiapa. Sebab tu tak boleh soal. Kalau kita soal, kita boleh larang tak Allah. Tak boleh. Jadi jangan soal lah. Ikut je. Jalan paling selamat ialah samikna. Ha, tapi kalau suami ke anak ke isteri ke, jangan pula buat macam tak nak, nak soal. Ha, akhirnya, habis. Walakin, akan tetapi la yuridu, la yuridu Allah tidak hendak an yaf'al melakukan sesuatu illa ma huwa khair wa maslahah. Allah tak akan buat sesuatu melainkan ada khair dan masuhaf mesti apa ramai yang ditimpa musibah akhirnya balik ke jalan yang benar kan fala yaf'alu asyarra maka Allah tidak akan buat asyarr as pada syar Allah tak akan buat keburukan walaupun pada tak buat keburukan walafasad dan tidak tidak kerusakan walau jawra kejahatan, kezaliman. Allah tak akan buat semua tu. Sebab ada, ada satu hadis. Orang ni sentiasa di tipe musibah. Sentiasa sehat wal Jadi jiran yang sehat ni, yang tak ada musibah, kesian tengok jiran yang sentiasa di tipe musibah. Maka di akhirat besok, kita ketika berjumpa, yang ditimpa musibah ni, diterima pahala-pahala-pahala. Yang tak diterima musibah yang seronok masa kat dunia, menyesal. Aku tak ada. Dia pula dapat. Jadi akhirnya dia bercita-cita. Alakah baiknya kalau aku kat dunia dulu ditimpa musibah. Faham tak? Maknanya Allah bagi musibah nak bagi apa? Bagi kebaikan, nak bagi pahala, pahala sabar dan sebagainya. Jadi rugilah orang yang tak boleh terima apa yang Allah tetapkan. Warahmatun dan bukan setakat ada khayat masalah tapi ada rahmat. Ada hikmah. Wala yafalu asyar. Oh dah. Wala khilaf muqtada hikmati dan tidak ada khilaf tentang hikmah Allah. Kerana kesempurnaan nama-namanya dan sifatnya. Okey. Jadi jawapannya Kenapa Allah tak boleh disoal? Sebab Allah buat berdasarkan ilmu yang luas, hikmah, rahmat, masalah, semua sekali. Yang kita tak tahu pun. Dah. Okey, balik pada ayat. Ada ayat-ayat uh, lain lagi. Ah, ha, cuba. Cuba. Surah Hud ayat 107. Surah Hud ayat 107. Okey. Ini cerita pasal ahli neraka. Allah kata apa? Khalidina fiha mereka kekal di dalamnya madamati samawati wal ardh. Selama mana adanya Madamat mana selama mana adanya as-samawati wal ar langit dan bumi illa ma Allah illa ma syaa rabbuka melainkan apa yang Allah kehendaki apa maksud ni ahli neraka kekal dalam neraka selagi mana ada langit dan bumi melainkan apa yang Allah kehendaki adakah maksud ada satu masa nanti neraka tak ada tak, pendapat zumur ulama' ialah selama mana ada langit dan bumi bermakna ada ketika langit dan bumi tak ada, tak ahli naka' ni banyak ayat-ayat lain yang mengatakan dia khalidina fiha' abadah banyak ayat, ha? mereka ketal inna rabbaka sesungguhnya, Tuhan engkau fa'alul lima yuri. ini contoh tadi ayat yang mengatakan Allah boleh buat apa saja mengikut kehendak dia dan tak ada siapa yang boleh halang tak ada siapa yang boleh bantah sebab apa? Fa'alun lima نريد. Kita buat banyak benda kita nak buat tapi tak jadikan. Kadang -kadang jadi Kadang-kadang jadi separuh jalan. Kadang-kadang dibantah, kadang-kadang ditentang. Itulah man manusia. Okey, lagi. Ha ah, ya. Uh, di di syurga nanti ada tak langit dan bumi? Ada ada dalil. Uh, tak ada dalil yang mengatakan tiada, yang ada dalil yang mengatakan tiada ialah matahari. Matahari la yarawna fiha syamsan wala zamharqa. Ahli syurga tak boleh di ya, akhirat besok dia tak akan melihat matahari. Dan zamharida waktu sejuk. Sejuk sangat pun tak, panas pun tak, matahari tak ada. Kenapa tak ada matahari? Bila matahari tak ada, bulan ada tak? Ha? Bulan ada tak? Allah adakan di dunia untuk apa? Untuk kita tidur, berehat. Kenapa kita perlu tidur, berehat? Sebab besok kita kena bekerja. Ada tanggungjawab. Tapi di surga, ada tak tanggungjawab? Besok kena pergi bekerja. Jadi kena berehat dulu. Tak ada. Jadi sepanjang masa, cerah. Tak ada tidur, tak ada rehat. Dan tak ada penat, tak ada letih. Jadi tak perlu waktu malam. Okay. Ha, ah, dalil bahawa kita semua akan disoal. Allah tak boleh disoal. Semua. Kemudian latus aluna. Kamu semua. Pasti akan disoal. Ha, dia ada dua harfu taukid. Kalau nak terjemah satu lam yang kedua nun. Jadi kalau nak terjemah apa dah? Kemudian pasti sesungguhnya kamu pasti akan disoal. soal. Allah tak boleh disoal tapi kita pasti akan disoal. Yaumul izin pada hari itu di akhirat besok. Tentang apa? Anin Ha, tentang semua nikmat yang kita ada. Nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat anak, nikmat isteri, nikmat telefon, nikmat kereta, nikmat suami semua akan dia satu persatu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah akan tanya tentang diri kita, tentang ahli keluarga kita. Apa kita buat untuk mereka? Apa adakah kita ajar mereka agama yang Allah wajibkan ataupun tak? Okey, ada lagi. Surah Al-Hijr ayat 92. 92 ke 95? Okey okey. Sama? Wa rabbika maka apa dia? Allah bersumpah dengan siapa? Dengan diri dia sendiri. Bila Allah bersumpah dengan dirinya sendiri, dia menunjukkan apa? ya Allah nak sampai ke tu satu benda yang besar dan penting. Apa dia? Bawa Rabbika demi Tuhan engkau lanas'alannahum. Pasti kami akan tanya mereka ajma'i semua sekali. Semua sekali. Tidak ada yang terkecuali. Walaupun sebesar zarah. Kalau kita dengki pada orang, tengah minit je, kena soal tak? Ha? Ke terlepas? Tak ada. Semua Setengah minit tu sebesar zarah ke sebesar apa? Besar lagi kan? Ha, kecuali kita bertobat. Amma kanu ya'malun. Semua akan disoal tentang apa yang mereka kerjakan. Okey. Okey, cuba buka surah Ar-Rahman ayat 39. Okey, kita baca ayat ni macam bercanggah dengan apa yang kita belajar tadi. Tadi Allah kata apa? Allah tak boleh disoal. Tapi kita, kita akan disoalkan. Okey, ayat ni Allah kata apa? Hayau ma izin, pada hari itu, iaitu hari kiamat di pada masyar, la yus'al, tidak akan ditanya Anzambihi Tentang dosanya, tidak akan ditanya pada siapa? Insun. Insun. Apa makna insun? Insum mata gadis ah. Ha? mana? manusia wala janun dan jin. Okey. Awak nak betul apa dalal ayat ni? Manusia dan jin tidak akan di soal tentang dosa. Ayat tadi Allah kata apa? Ha? Semua kena soal. Ayat ni kata tak akan disoal. soal. Ha, jadi kadang-kadang orang tali dia ambil ayat-ayat macam ni nampak macam bercanggah dia gunakan hujah ada ha, kata Quran dia tak boleh pakai, bercanggah antara satu sama lain macam mana kita nak selarikan supaya tak nampak bercanggah hmm? yang ditanya nikmat yang tak ditanya apa kenapa Allah tak tanya pasal dosa tak. kalau nikmat tak disyukuri mana dosa tak Akhir dia tanya tak? Akhir dia tanya. Okey, jawapannya pertama, ulama mengatakan soalan yang ditanya ada dua bentuk. Soalan yang ditanya ada dua bentuk. Satu, soalan, yang ada, dua bentuk. Satu. soalan ada dua. Satu, taubih untuk mencela yang kedua al-isti'lam al-isti'lam yang kata tu taubih apa makna taubih untuk mencela istilah daripada ilmu untuk mendapat ilmu ataupun untuk mendapat maklumat. Jadi jawapan kepada ni ayat yang nampak macam bercanggah. Tadi Allah kata akan disoal, ayat ni Allah kata tak disoal. Jawapannya ialah ya Allah akan soal ialah soalan untuk mentaubih, untuk mencela, menghina manusia. Tapi kalau soalan untuk Allah dapat tahu maklumat Allah tak akan tanya. Contoh ayat ni. Allah tak akan tanya tentang apa ni? Allah dah tahu tak dosa manusia. Yang itu Allah tak tanya. Tapi kalau Allah tanya dalam bentuk apa untuk untuk mencela. Contoh uh, apa ni? Dalam surah apa ni? Alam ya'tikum nazir. Alam yaktikum nazir. Okey, surah apa ni? Cuba teka. Alam yaktikum nazir. Supaya lebih mudah jawab, juzat 30 tak ada. Alam yaktikum nazir. Tak biasa, tak, tak, biasa dengar, biasa baca. Surah? Surah mok, betul? Betul Surah mok. Biasa baca Surah kan? Cuba chat betul tak ada? Cuba baca sebelum dia. Cuba baca sebelum dia. Ayat 8. Cuba baca. Awal, awal ayat 8 takadus samawa tu takaduh ya samae eso min al-ghais kullama kullama ulqiya fiha setiap kali dicampak dalam neraka maujun kan maujun ni apa kumpulan gerombolan al-yunak setiap kali dicampak Masuk neraka tu tanya soalan. Alam yaktikum. Ini soalan. Ditanyakan. Apa soalannya? Eh, pemberi uh, peringatan tak datang ke kepada kamu bagi peringatan. Sebenarnya Allah dah tahu tak? Allah dah tahu tak datang peringatan. Tapi Allah tanya untuk apa? Taubih. Lepas dia jawab apa? Kalu. Malah. Dah sampai-sampai. Cuma kami mendustakan. Allah bukan nak tahu, bukan nak istiqlam, tapi nak men. Macam budak merempikkan. Lepas tu, lepas tu masuk penjara. Bila masuk penjara, warden tanya. E, tak baca undang-undang ke? Soalan tu warden nak jawapan ke nak apa? Nak bercerita. Teruk, teruk sangat kamu. Semua orang dia tahu hukuman dia macam tu tapi kamu buat juga. Acuk, cuba buka surah ni. Ah, uh, At-Takwir. Ayat 8. Okey. Tengok ah. Wa izal wa izal mau'udatu su'ilat. Dan apabila mau'udah pada bayi yang uh, anak perempuan. Ini anak perempuan. Ini ta ni tanda perempuan. Sebab orang musyrik uh, orang musyrik Mekah dia bunuh anak lelaki perempuan. Ini tanda perempuan. Apabila anak perempuan yang ditanam hidup-hidup, su'ilat di, ditanya. Ditanya kan? bi zambin dengan sebab dosa apa ia di bunuh yang ditanya siapa ha bayi tu kan soalan apa tu Soalan lama mencela nak cela siapa adakah Allah nak cela budak tu nak cela siapa Ah ha, sebab masa ditanya bapak dia ada sebelah jadi soalan tuju pada budak tapi nak mencela bapak. Apa maksud dia? Kamu ni teruk sangatlah. Anak yang tak berdosa pun tak ada, tak ada sebab. Tak ada dosa pun tapi dibunuh. Mana kamu adalah seorang bapak yang sangat-sangat saling kejam. Ini jadi soalan jawapan pertama apa tadi? Ada ayat yang Allah kata tak ditanya. Ada ayat Allah kata ditanya. Jawapannya kalau yang Allah tanya itu soalan untuk mencela bukan seolah untuk mendapat uh, ilmu ataupun maklumat. Yang kedua, jawapan kedua, ulama mengatakan tempoh daripada masa ini lama. Berapa lama? 50,000 ribu tahun. Jadi dalam tempoh 50,000 ribu tahun, ada benda, ada ketika Allah ha? Ada ketika Allah tak tanya. Itu jawapan kedua. Okey? Cukup lah, huh? insyaAllah. tulus-tulus sampaikan ah, kepada khususnya kepada siapa? Orang yang tak datang kelas, orang yang tak beriman kan, kesian mereka. Sebab kita berilmu, mereka tak sampai ilmu, mereka masuk neraka. Tapi takut-takut kita pun tak selamat. Sebab kita berilmu tapi tak sampaikan. Okey, ada soalan? Ada. Dia hmm? ya, dia panggil muannas ni ada dua, satu muannas hakiki. Macam perempuan ni ha, dia panggil muannas hakiki. Yang kedua muannas majazi. Muannas majazi dia bukan jantina dia perempuan. Tapi ada perkataan yang ada tanda muannas tapi dia bukan perempuan. Seperti perkataan as-sama'u, al-ardu, asy-syamsu. Dia panggil muannas majazi. Dari mana kita tahu? daripada Al-Quran. Bila Al-Quran kata, apa dia? Iza syamsu kuwirat. Ada tak tak? Kuwirat. Menunjukkan syamsu perkataan Muannas. Jadi mu'anas majazai majazi, dia tak ada tanda. Dia bukan, bukan perempuan. Tapi kita dapat tahu daripada kaedah basara khususnya daripada Al-Quran. Okey. Uh, sekejap. افرايت من اتخذ الهه هواء surah Al-Jasiyah Al ayat 23. Surah Al-Jasiyah ayat 23. Surah 45. Okey. Cukup ah. Kita kita jumpa malam ni kelas bahasa Arab. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu ila ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كِتَابَ اللهِ تَرْقَ جِنَانَهُ وَتَنَلَّ